Okey, yang seterusnya adalah rangkaian MAN, iaitu Metropolitan Area Network. Singkatannya MAN. Dia biasanya similar dengan LAN, tapi dia lebih meluas lah berbanding LAN. Okay, contohnya dia menjangkau satu bandar ataupun dia menjangkau beberapa city lah. Okay. Dan MAN ni dia biasanya diform melalui connection antara beberapa LAN lah, beberapa local area network yang di-set up dan dia akan menjadi MAN lah, dia lebih besar daripada LAN. MAN ni dia extremely efficient dan dia akan provide fast communication dengan high speed carry. Contohnya dia menggunakan fiber optic cable. Dia menggunakan fiber optic cable. Dan bagaimana MAN ni berfungsi ataupun bekerja, di mana MAN usually dia akan berada di antara LAN dan juga WAN, di mana WAN ni dia lebih meluaslah, wide area network, satu negara ke negara lain macam itulah. Kalau macam MAN ni dia satu city ke city yang lain macam itulah. Dan dia general apply untuk connect untuk menghubungkan secara geografi disparate daripada LAN lah. Dia macam dari segi ruang lingkup geografinya lebih luas berbanding dengan LAN. Dan matlamat MAN ni kita tujuannya untuk membangunkan hubungan komunikasi antara dua node LAN lah. Jadi dia set up LAN, dia akan, bila kita nak connection antara satu LAN dengan LAN yang lain, kita dah sebut sebagai Metropolitan Area Network lah. MAN dia lebih meluas. Dan MAN ni biasanya dia establish menggunakan optical fiber lah. Dia menggunakan kabel optical fiber dan rangkaian ni lebih establish menggunakan router dan juga switch. Dan switch ni adalah port di mana kita nak aktif kendalian penapisan data yang biasanya bila datang tu kita nak tapis. Macam itulah, dia ada beberapa form of frame. Okay. Dan MAN ni juga mana-mana switch yang bertindak sebagai portway, di mana satu hujung tu dia akan kendalikan penapisan data dan satu lagi hujung tu dia akan menguruskan connection lah. Dan router ni pula adalah another device yang memudahkan sambungan internet connection lah. Dan manakala router ni juga dia akan membantu data paket data ni, dia akan kenal pasti laluan-laluan yang akan diambil untuk menghantar information ataupun data kepada receiver, penerima. Dan bila kita key in, maksud kita nak hantar data tu, dia akan ada laluan spesifik mengikut addressnya lah. Okay, dan ruang lingkup area yang di-cover dalam Metropolitan Area Network ni, MAN ni adalah antara 50 km lah. Okay, ini adalah gambaran visual di mana MAN di-set up, di mana MAN ni dia adalah satu city tu. Dia ada beberapa LAN, contohnya dia ada 3 LAN yang di-set up dan dia akan membentuk MAN lah. Okay, yang ketiga adalah WAN, di mana wide area network ni dia adalah berbeza dengan MAN dan juga LAN lah. Dan wide ni dia lebih luas, dia punya ruang lingkup rangkaian yang dihubungkan. Dan ianya menggunakan same protokol dan juga same equipment macam MAN jugalah. Dan WAN ni adalah network yang kita spend lebih besar ruang lingkup geografi area dia, dan dia boleh capai hundreds mil pada satu masa itulah. Dan dia adalah privately owned dan juga leased lah. Dia persendirian. Dan WAN ni juga kita kenali sebagai enterprise network, di mana ianya biasanya private owner, contohnya untuk company ataupun syarikat-syarikat yang besar lah. Dan dia boleh dihubungkan melalui kabel, fiber dan juga satellite lah. Dan biasanya WAN ni biasanya dia less reliable than LAN lah.
Jadi sebab dia dah meluas, jadi dia kurang relevan berbanding dengan LAN. Okay, jadi servis yang termasuk dalam WAN ni adalah internet dan juga intranet. Okay, how WAN works ni, di mana macam mana WAN ni bekerja atau berfungsi. Biasanya pembangun dia akan membangunkan rangkaian secara switching network ataupun packet switching network, dan dia akan memerlukan frame-frame untuk memindahkan ataupun untuk transfer data melalui WAN. Dan frame-frame akan ditransfer menggunakan data-data paket, dan dia akan melalui laluan-laluan yang sepatutnya lah, dan dia akan diterima kepada receiver. Dan kita ada banyak jenis-jenis WAN protokol. Protokol contohnya TCP/IP, MPLS, frame relay dan juga ATM. Yang ni nanti kita akan belajar pada the next topic nanti berkaitan dengan internet protokol. Dan kebanyakan WAN ni dia akan menggunakan X25, dia punya kabel tu lah yang dia famous, di mana dia ada protokol dan juga internet protokol yang digunakan untuk transfer paket data tu yang kita kenali sebagai X25. Dan X25 ni adalah established, diperkenalkan ataupun ditubuhkan untuk paket-paket switching in change lah. Kita nak hantar melalui beberapa paket-paket untuk hantar kepada receiver, dan dia akan sampai kepada receiver ikut laluan yang sepatutnya. Dan ini adalah contoh gambaran visual di mana WAN, wide area network, berfungsi ataupun gambaran WAN lah. Okay. Okay, kita ada satu lagi iaitu PAN, di mana PAN ni adalah Personal Area Network, refer kepada Interconnection of Information Technology Device, di mana rangkaian yang merujuk kepada penyambungan peranti ataupun teknologi-teknologi gadget dalam persekitaran secara individu, dan biasanya jarak yang di-cover antara 10 meter ataupun 33 feet lah. Dan biasanya interconnect peranti yang akan bersambung, termasuklah contohnya komputer riba, PDA, telefon bimbit, smartphone kita tu, printer, PC ataupun apa-apa peranti komputer yang lain lah. Dan ianya juga boleh dikenali sebagai wireless personal network. Dan tujuan asas penubuhan Personal Area Network ni adalah untuk menyediakan saluran komunikasi kepada individu yang ingin membawa peranti digital mereka sendiri. Namun pada masa yang sama, mereka ingin terus berhubung dengan rangkaian. Jadi terdapat banyak teknologi wireless yang membantu dalam membangunkan Personal Area Network ini. Dan Personal Area Network ini dibangunkan sama ada menggunakan kabel ataupun boleh jadi wireless lah, menggunakan wired ataupun wireless. Dan bagaimana Personal Area Network ni berfungsi ataupun bekerja, di mana ia bergantung kepada teknologi Bluetooth ataupun infrared. Dan teknologi ni dia akan transmission melalui wireless signal. Dan Personal Area Network ni dia akan menggunakan Bluetooth wireless. Contohnya kita guna Piconet, di mana Piconet ni adalah ad hoc network. Dan dalam Piconet networks ni, dia ada number of device yang connect dengan Bluetooth teknologi lah. Dan one key master device ni dia ada 7 atau lebih daripada 7 peranti device yang dynamic. Dan peranti induk ataupun master device ni dia akan control, dia akan kawal, dia akan pilih untuk aktifkan peranti pada bila-bila masa. Dan Piconet network ni dia biasanya arrange dalam 200 meter, dan dia akan transmit ataupun transfer data ni about dalam 2100 kilobit per second lah.
Dan titik fokus utama personal area network wireless ni dia biasanya adalah untuk individual workspace, untuk ruang kerja yang individu lah. Dan Bluetooth teknologi ni digunakan untuk wireless personal area network connection. Dia adalah menggunakan protokol IEEE 802.15 standard lah, dia menggunakan IEEE dan ini adalah contoh gambaran personal area network. Contohnya kita connect kita punya notebook ni dengan connection printer secara wireless ataupun secara kabel. Kita connect dengan another desktop menggunakan Bluetooth dan sebagainya.